Siapakah di antara kamu yang mampu beribadah seperti Rasulullah, yakni menjaga ibadah melalui istiqamah. Demikian khabar Siti Aisyah tentang ibadahnya Rasulullah, dan ini dikatakan oleh para ulama bahwasanya salah satu wasilah untuk mendapatkan keberkesanan ibadah pada hati dan juga pada perbuatan adalah bila ibadah itu dilakukan secara istiqamah. Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang paling disenangi oleh Allah adalah amal ibadah berterusan, istiqamah, walaupun sedikit. Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad ada mengatakan bahwasanya kesan ibadah wirid dan zikir pada hati itu bergantung pada istiqamahnya seseorang di dalam berzikir dan berwirid. Dengan demikian kita memahami daripada hadis ini mengenai ibadah dan mengenai istiqamah dalam ibadah. Untuk kita mendapatkan kesan daripada ibadah adalah mesti dengan istiqamah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bila terlepas ibadah yang biasa dilakukan oleh beliau, walaupun ibadah itu sunnah, maka beliau akan mengqadha dan menggantinya kerana ingin menjaga istiqamah pada ibadah tersebut walaupun tidak wajib. Dalam satu riwayat dinyatakan baginda Rasulullah selepas solat zuhur, Nabi segera bangkit dan tinggalkan masjid menuju ke Quba kerana di situ ada masalah yang genting yang memerlukan Nabi segera datang pergi ke Quba, sehingga tak sempat beliau untuk melakukan solat ba'diyatul zuhri pada ketika itu. Selesai daripada Quba, kembali ke Madinah, didapati waktu asar sudah masuk. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan solat ba'diyatul zuhri di waktu asar. Walaupun dari segi hukum fiqh sudah habis waktu zuhur dan sudah habis masa untuk melakukan solat ba'diyatul zuhri karena waktu zuhurnya sudah habis, tetapi baginda Rasulullah mengqadhanya di waktu asar demi untuk menjaga istiqamah di dalam beribadah. Berbeza dengan solat wajib bila tertinggal wajib untuk mengqadha, tapi solat sunnah bila tertinggal sunnah untuk mengqadha demi untuk menjaga istiqamah. Demikian keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di antara amalan-amalan yang dilakukan oleh baginda Rasulullah pada ibadahnya adalah, kata dalam riwayat dalam kitab ini dinyatakan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbal qiyama ila Allah qiyam Daud. Beliau bersabda, sebaik-baik salat di waktu malam itu salat yang dilakukan oleh Nabi Daud. Merujuk kepada solat sunnah yang terbaik adalah solat malam. Solat malam ini terbagi kepada dua bahagian. Yang paling rendah dan paling tinggi. Solat malam yang paling rendah adalah orang yang dia melakukan solat isyak berjamaah. Maka dikira seseorang itu yang menjaga solat isyak berjamaah, maka dia termasuk daripada orang yang menghidupkan malam. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Man shallal isya fi jama'ah fa ka'annama qama nisfal lail." Siapa orang solat isyak berjamaah maka seakan-akan dia bangun separuh malam. "Wa man shallal fajr fi jama'ah fa ka'annama qama al-laila kullahu." Dan orang yang solat subuh berjamaah maka dia seakan-akan melakukan solat sepanjang malam, yakni gabungan antara menjaga solat isyak berjamaah dan solat subuh berjamaah dikategorikan orang yang menghidupkan malam. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil Qur'ana tartila."
Wahai orang berselimut, bangunlah kamu di waktu malam, merujuk kepada Rasulullah yang diperintahkan untuk bangun malam. Sehingga dalam hal ini dikatakan bangun malam bagi Rasulullah adalah satu kewajiban. Kata beliau mengatakan, salat malam yang paling baik dan disenangi oleh Allah adalah salat malam yang dilakukan oleh Nabi Daud. Hal macam mana Nabi Daud bangun malam? Kana yanamu nisfal lail. Nabi Daud akan tidur separuh malam. Wa yaqumu thuluthahu. Lalu setelah tidur setengah malam, akan bangun untuk qiyam 1/3 daripada baki setengah malam yang kedua. Wa yanamu sudusahu. Lalu setelah bangun pada 1/3 malam, maka dia akan tidur balik pada 1/6-nya. وذلك ليستريح من نصب القيام فإنه بعد القيام يريح البدن ويذهب ضرر السهر. Kemudian akan bangun lagi 1/6-nya baki daripada malam sebelum subuh untuk bangun dan bersiap sedia untuk melakukan solat subuh. Sehingga dalam hal ini cara bangun malam ini ada beberapa kaifiyah. Yang pertama, sebagaimana saya katakan tadi, menjaga sholat isya berjamaah dan sholat subuh berjamaah. Yang kedua, pada malam manapun juga untuk diisi dengan aktiviti ibadah, maka ia dikira sebagai bangun malam. Baik itu didahului dengan tidur atau tidak. Orang yang dia menghidupkan malamnya dengan majlis zikir, majlis ilmu pun bahagian daripada qiyamul lail. Orang yang dia sepanjang malam contohnya dipenuhi dengan ibadah dan juga Quran dan lain-lainnya, maka akan dikatakan qiyamul lail. Ada yang dikatakan qiyamul lail yang didahului dengan tidur. Yang ini adalah yang terbaik sekali kerana orang untuk bangun melawan kepada tidurnya bangun malam itu adalah sangat mencabar. Semakin ibadah itu mencabar, semakin tinggi nilainya, kualitinya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu di dalam hadis ini dikatakan Nabi Daud akan tidur separuh malam. Apa maksudnya separuh malam? Malam itu bermula daripada terbenam matahari sampai terbit fajar. Maka fajar bila terbit, habislah malam. Bermula daripada matahari terbenam sampai fajar terbit, berapa jam? Bagi 2. Kalau antara terbenam matahari dengan terbitnya fajar itu keseluruhan ada 10 jam contohnya, maka 5 jam pertama itu setengah malam. Nabi Daud akan tidur setengah malam dulu dan bangkit dan akan diisi pada baki setengah lagi 1/3 dengan ibadah. Lepas tu akan tidur balik sebanyak 1/6 karena selepas 1/3 ada lagi 1/3. 1/3 itu dibagi 2. Satu untuk tidur setelah qiyam dan satu lagi bangun untuk bersiap sedia datangnya waktu subuh. Dan demikianlah cara qiyam al-lail Nabi Daud alaihissalam. Beliau selepas bangun daripada tidur pertama, kemudian qiyam dan tidur balik yang kedua ini tujuannya supaya ketika bangkit untuk melakukan solat subuh dalam keadaan badan itu fresh dan segar karena didahului dengan rehat berbandingkan kontinu sepanjang malam sampai subuh yang ianya adalah akan menyebabkan mungkin mengantuk ketika melakukan solat subuh. Dengan demikian, badan mempunyai hak kepada seseorang untuk diberikan haknya dengan rehat. Inna li badanika alaika haqqan wa inna li ahlika alaika haqqan wa inna li waladika alaika haqqan wa inna li dhaifika alaika haqqan fa'a'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Badan kamu ada hak untuk kamu, yakni rehat. Ahli keluarga kamu ada hak untuk kamu untuk ditunaikan hak keluarga. Anak kamu ada hak pada kamu untuk kamu tunaikan tanggungjawab sebagai orang tua. Tetamu kamu ada hak kepada kamu untuk dilayan sebagai tetamu. Berikanlah masing-masing akan haknya.
kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian diajarkan keseimbangan oleh Nabi dalam beribadah sehingga tidak ada ibadah yang menjejaskan ibadah yang lain. Bukan karena qiyamul lail hak keluarga diabaikan. Jangan karena memenuhi hak keluarga, hak anak diabaikan atau hak tetamu diabaikan atau hak tubuh badan diabaikan. Tetapi berikan masing-masing akan haknya. Demikian keseimbangan di dalam beribadah karena pada kesemua itu ibadah. Qiyamul lail ibadah, memenuhi hak keluarga ibadah, tidur untuk memenuhi hak tubuh badan juga ibadah, melayan kepada tetamu juga ibadah, mendidik kepada anak pun juga ibadah. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW. Beliau katanya suka juga di waktu malam untuk membaca surat Alif Lam Mim At-Tanzil atau surat As-Sajdah dan juga surat Tabarak. Surat Tabarak hiyal mani'atu min adzabil qabri. Surat Tabarak adalah surat yang menjadi penghalang kepada seseorang daripada adab kubur. Satu hari ada seorang datang kepada Rasulullah dan menceritakan, "Ya Rasulullah, saya dalam perjalanan. Lalu saya memasang kemah untuk saya rehat. Di waktu malam saya mendengar di bawah kemah saya ada dengar suara membaca surat Tabarak. Maka baginda bersabda, sesungguhnya kamu telah bangun kemah di atas kubur." Kata baginda Rasulullah. Dan Nabi bersabda, surat Tabarak hiyal mani'atu min adzabil qabri. Surat Tabarak adalah penghalang kepada seseorang daripada adab kubur. Salam. Dalam hal ini ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana orang hidup boleh dengar suara orang sudah mati. Sehingga orang yang membaca surat Al-Quran dalam kuburnya diperdengarkan kepada orang yang hidup untuk disampaikan kepada Rasulullah untuk menjadi pengajaran kepada kita betapa pentingnya menjaga surat Tabarak untuk dibaca khususnya sebelum tidur karena ia adalah pendinding bagi seseorang daripada azab kubur. Di antara amalan yang dilakukan juga oleh Rasulullah SAW membaca surat atau ayatul kursi. Dikatakan dalam hadis ayat terbaik dalam Al-Quran itu adalah ayatul kursi. Surat terbaik dalam Al-Quran suratul Fatihah. Jadi surat terbaik suratul Fatihah. Ayat terbaik adalah ayatul kursi. Dalam hadis baginda Rasulullah mengatakan tentang beberapa faidah pada ayatul kursi. Katanya barang siapa yang membaca ayat kursi pada setiap kali selepas salat fardu, maka tiada yang menghalang dirinya untuk masuk syurga kecuali kematian. Siapa yang menjaga ayatul kursi pada setiap kali selepas salat fardu, maka tiada yang menghalangnya untuk masuk syurga kecuali kematian. Alangkah peliknya kalau ada orang tak hafal ayat kursi. Sementara ia adalah kunci bagi seseorang untuk memasuki syurganya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis yang lain dinyatakan bahwasanya orang yang membaca ayatul kursi sebelum tidur maka akan dijaga, dilindungi oleh Allah daripada gangguan syaitan. Dijaga dengan security yang paling aman. Dijaga oleh Allah daripada gangguan syaitan. Sehingga tidak mimpi-mimpi yang macam-macam. Walihada diajarkan sebelum tidur baca ayat kursi supaya mimpinya mimpi yang baik, tidak mimpi hantu, tidak mimpi hal-hal yang menakutkan, tidak menimbulkan hal-hal yang menyebabkan seseorang tidak selesa dalam tidurnya. Baca ayat kursi, baca suratul Ikhlas, surat Al-Falaq, surat An-Nas, tiup pada tangan 3 kali dan usapkan kepada seluruh badan. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di antara ibadahnya Rasulullah menjaga salat duha. Sehingga dikatakan aku jamin orang yang menjaga salat duha untuk tidak miskin dalam hidupnya. yakni asbab untuk mendapatkan rezeki dalam hidup adalah menjaga salat duha. Selain daripada salat duha mempunyai hikmah-hikmah yang lainnya. 2 rakaat minimum dan 8 atau 12 rakaat maksimum
seperti mana dalam beberapa riwayat yang berbeza-beza mengenai jumlah bilangan rakaat pada salat duha. Demikian keadaan ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di antaranya beliau juga menjaga waktu selepas salat subuh untuk diisi dengan zikir sampai terbit matahari. Beliau juga menjaga waktu antara salat maghrib dengan isya untuk diisi dengan ibadah juga. Terkadang mula daripada selepas salat maghrib sampai isya diisi dengan solat sahaja oleh Nabi sampai tiba waktu isya. Kadang-kadang Nabi SAW melakukan solat 6 rakaat yang dikenali dengan solatul awwabin. Katanya barang siapa yang menjaga solat 6 rakaat selepas solat maghrib tanpa berbicara di antara 6 rakaat itu, maka pahalanya sama dengan orang beribadah selama 12 tahun. Dalam sabda Nabi SAW, 6 rakaat sahaja selepas maghrib, selain daripada ba'diyatul maghrib, maka ia termasuk daripada orang yang dia beribadah, pahalanya sama dengan orang beribadah selama 12 tahun, seperti mana sabda Nabi Muhammad SAW. Salat ini dinamakan salatul awwabin. Dinamakan salatul awwabin. Ulama mengatakan bahwasanya boleh seseorang selepas salat maghrib kemudian salat ba'diyatul maghrib diniatkan sama dengan salatul awwabin pada 2 rakaat ba'diyatul maghrib yang pertama. Selepas itu tambah lagi 4 rakaat yang namanya salatul awwabin. Dengan demikian lengkap semua menjadi 6, hanya pada 2 rakaat yang pertama digabungkan dengan salat ba'diyatul maghrib. Selepas ini jangan tinggal, sudah dengar nasihat, sudah dengar hadis, sudah dengar pesanan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, singkat nak melakukan 6 rakaat dengan pahala yang begitu besar. Hakadha di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man shalla ba'dal maghrib", barang siapa yang salat selepas maghrib 6 rakaat, 6 rakaat sama dengan dia beribadah selama 12 tahun. Di antara amalan Rasulullah SAW dalam ibadahnya adalah memperbanyak doa. Ad-du'a silahul mu'min. Doa itu senjata bagi orang beriman. Bila setiap senjata memiliki kemampuan dan power, doa memiliki super power. Kekuatan pada doa boleh mengubah hal yang mustahil untuk tidak mustahil. Mana ada kekuatan yang lebih hebat daripada merubah sesuatu yang mustahil untuk tidak mustahil? Hanya ada pada doa. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim yang mengubah istri Nabi Zakaria daripada seorang yang mandul, tidak boleh melahirkan, tidak boleh hamil, yang merubahnya untuk boleh hamil dan melahirkan adalah doa. Anak murid Nabi Sulaiman memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak pergi ke Palestin. Semoga Allah memberikan kebebasan dan kemenangan kepada orang-orang di Palestina, ya Rabbal Alamin. Katanya yang memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak ke Yaman adalah seorang lelaki, juga dengan doa. Wahakadha, doa memiliki keutamaan dan kelebihan yang amat luar biasa. Oleh sebab itu menjadi kebiasaan Rasulullah SAW berdoa pada setiap keadaan. Masuk rumah berdoa, masuk bilik air berdoa, ketika bercermin berdoa, memakai pakaian berdoa, ketika hendak
dalam kondisi telapak tangannya itu terbuka menghadap ke langit. Wadaratan, ada kalanya telapak tangannya itu menghadap ke bawah, justru zahir pada telapak tangan yang menghadap ke langit. Bila berlindung kepada Allah daripada bala dan musibah, maka tangannya dibalik seperti ini. Oleh sebab itu kita kalau nampak para masyayikh atau para ulama kadang-kadang kalau berdoa tangannya itu dibalik seperti ini. Maksudnya itu adalah memohon kepada Allah supaya diangkat bala dan musibah. Kiasannya dibalik seperti ini. Kalau begini menadahkan seperti ini nak sesuatu. Kalau begini tak nak, yaitu berupa bala dan musibah, maka kadang-kadang dibalik kedua telapak tangan baginda Rasulullah bila berdoa agar supaya diangkat musibah dan bala oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kadang-kadang beliau juga mengangkat tangan selebar-lebarnya, khususnya ketika dalam salatul istisqa meminta hujan atau dalam perang. Demikian keadaan Rasulullah SAW dalam berdoa. Di dalam berdoa ada adab-adab yang perlu untuk dijaga. Katanya di antaranya adalah wa kana idza rafa'a yadayhi fi du'a lam yahuttahuma hatta yamsaha bihima wajhah. Nabi kalau berdoa tidak menurunkan kedua tangannya kecuali mengusap dulu dengan kedua tangannya pada wajahnya tabarrukan untuk mengambil berkat, seakan-akan ketika menadahkan tangan seperti ini ada sesuatu yang diberi oleh Allah di atas kita punya tangan, dan sebagai penghargaan atas pemberian yang Allah berikan pada tangan kita diungkapkan tanda terima kasih itu dengan diletakkan pemberian itu pada wajah, karena wajah adalah anggota yang paling mulia pada seseorang. Maka seakan-akan ada sesuatu yang ada pada tangan yang diberi oleh Allah SWT diletakkan di wajah sebagai tanda penghormatan dan juga tabarrukan. Demikian baginda Rasulullah ketika berdoa akan mengusap pada wajahnya, kecuali dalam mazhab Imam Syafi'i kalau berada dalam keadaan qunut di waktu subuh tidak mengusap pada wajahnya karena menghindari daripada banyak bergerak ketika sholat, sementara banyak bergerak ketika sholat fardu boleh membatalkan sholat tersebut, karena hal-hal yang membatalkan sholat banyaknya pergerakan. Jadi pada sholat subuh ketika qunut maka cukup dengan mengangkat tangan tanpa mengusap pada wajah, mengelak daripada pergerakan yang banyak pada tubuh badan. Ada beberapa hal yang terkait dengan doa. Katanya juga baginda Rasulullah yastaqbil qiblah, yakni menghadap kiblat ketika berdoa sebagai penghormatan kepada arah yang terbaik, yaitu arah kiblat, dan berdoa menghadap kepada Allah. Dalam salat kita menghadap kepada Allah, maka dalam doa juga dianjurkan menghadap kepada al-qiblah. Walaupun dalam situasi-situasi tertentu kita tidak dapat menghadap al-qiblah, seperti khatib pada hari Jumat ketika berdoa Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, dia tak menghadap qiblah, dia menghadap kepada jamaah karena dalam posisi khutbah. Adapun selepas salat boleh dua keadaan, imma menghadap qiblah sebagai tanda penghormatan kepada qiblah dan menjaga adab doa seperti disebutkan, atau menghadap kepada jamaah atau mengiring untuk menghormati kepada jamaah dengan tidak membelakangi kepada al-jamaah. Dalam hal ini diperbolehkan. Termasuk juga ketika menziarahi Rasulullah SAW. Kata Imam Malik ketika mengatakan orang berziarah kepada Rasulullah lalu memalingkan badannya untuk berdoa menghadap kiblah. Kenapa kamu memalingkan wajah kamu daripada menghadap kepada bilik maqam hujrah Rasulullah SAW, sementara segala sesuatu adalah bersumberkan daripada tunjuk ajar beliau. Hada berkenaan dengan doa, dan adab dalam berdoa didahului dengan alhamdulillah, bukan dengan bismillah. Membaca Quran didahului dengan bismillah atau dengan a'udzubillah terlebih dahulu. Tapi doa dimulai dengan alhamdulillah,
bukan dengan a'udzubillah, dan juga bukan dengan bismillah. Pembuka doa adalah memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga yang kedua, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara adab berdoa adalah mengulang-ulang doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah bila berdoa katanya an yad'u thalathan, diulang 3 kali oleh baginda Rasulullah. Kemudian di antara adab dalam berdoa, yakin kalau doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun bentuk kabul tak selalunya sesuai dengan apa yang kita minta. Kabul itu ada 3. Ada kabul dalam bentuk kita diberi apa yang kita minta. Minta sehat diberi sehat. Minta kaya bagi kaya. Minta naik pangkat dia naik pangkat. Ada kalanya doa bukan dalam bentuk diberi apa yang kita minta, tetapi dalam bentuk ditolak balak oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun yang kita minta tak dikasih, tapi ditolak balak yang lebih besar berbandingkan permintaan kita. Ada kalanya permintaan itu diberi oleh Allah dengan disimpan nanti di akhirat. Sehingga dia ketika masuk surga mendapati pemberian-pemberian yang dia tak merasa beramal. Lalu ketika ditanya, ini daripada mana? Ini daripada hasil doa kamu yang disimpan. Sehingga dia mengatakan, andailah doa aku semuanya di dunia tak dikabulkan oleh Allah, tapi disimpan di surga, karena pemberian di surga lebih besar berbandingkan dengan pemberian ketika berada di dunia. Dan di antara adab dalam berdoa adalah tidak meminta yang tak baik. Tak boleh kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala hal-hal yang tidak baik. Ada seorang lelaki diziarahi oleh Nabi SAW. Sakitnya terlalu lama. Katanya, kamu ini ada berdoa sesuatu ke? Katanya, ya saya berdoa kepada Allah. Ya Allah, kalau engkau akan hukum saya di akhirat, baik engkau hukum saya di dunia. Kata Nabi, kenapa kamu minta begitu? Kenapa kamu tidak minta selamat dunia akhirat? Siapa yang meletakkan syarat untuk selamat di akhirat, mesti tak selamat di dunia. Yang punya akhirat adalah Allah, yang punya dunia adalah Allah, terpulang kepada dia yang punya. Jadi mintalah selamat dunia akhirat. Jangan minta selamat pada satu. Oleh sebab itu dikatakan, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Lihada diajarkan oleh Nabi kepada laki tadi untuk meminta kepada Allah al-afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afat ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Jadi dengan demikian ketika berdoa jangan minta yang tak baik. Baik untuk diri sendiri atau untuk yang lainnya. Tidak boleh berdoa dengan doa yang tidak baik. Kemudian yang terakhir di antara adab berdoa adalah diakhiri dengan salawat kepada Rasulullah dan juga dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kedudukan salawat dan memuji kepada Allah di awal itu adalah kunci untuk membuka langit. Jadi mengharapkan agar supaya doa kita didapati pintu langit terbuka. Dengan apa? Dengan kita memuji kepada Allah dan bersalawat kepada Rasulullah. Doa itu ketika diakhiri juga dengan memuji kepada Allah dan salawat kepada Rasulullah, umpama pendorong yang mendorong doa yang kita minta tadi itu didorong dengan memuji kepada Allah dan salawat kepada Rasulullah agar supaya cepat sampai kepada Allah. Oleh sebab itu dalam berdoa dibuka dengan memuji kepada Allah dan salawat, diakhiri juga dengan memuji kepada Allah dan juga salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naam. Ada berkenaan dengan doa yang diajarkan adab-adabnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian baginda Rasul dan di antara ibadahnya selain daripada salatnya, kemudian doanya, kemudian zikirnya, kemudian baca Qur'annya, beliau juga menjaga puasanya. Beliau suka berpuasa pada hari Isnin dan juga pada hari Khamis. Disebabkan oleh kerana
pada hari Isnin dan Khamis ada sebab-sebab yang menjadi tujuan kenapa Rasulullah berpuasa pada hari Isnin dan Khamis. Katanya diangkat amal perbuatan manusia itu kepada Allah pada hari Isnin dan juga pada hari Khamis. Maka saya ini suka ketika amal saya diangkat kepada Allah untuk dilaporkan kepada Allah sementara saya berada dalam keadaan berpuasa. Yakni dengan maksud bila didapati amal perbuatan manusia itu diangkat kepada Allah dan ada amalan-amalan yang tak elok lalu didapati juga amal ibadah puasa dan amal ibadah puasa ini adalah amal ibadah yang amat disenangi oleh Allah. Kata ulama mengatakan kenapa Nabi memilih puasa menjadi sebab katanya sehingga saya ingin ketika amal saya diangkat kepada Allah didapati ada puasa di situ. Kenapa bukan salat? Kenapa bukan zikir? Nabi banyak salat juga, Nabi banyak zikir juga. Tapi kenapa puasa? Kata ulama mengatakan karena puasa ini adalah satu-satunya amal yang halus dan rahasia yang hanya diketahui hakikatnya oleh Allah. Dan amal yang paling disenangi oleh Allah. Maka Nabi berharap moga-moga dengan amalan yang begitu halus di sisi Allah dan sangat rahasia di sisi Allah, moga-moga amal itu menjadi sebab syafaat pada kekurangan perbuatan manusia yang berpuasa tadi. Mungkin ada hal-hal yang tak elok, mungkin ada dosa yang dilakukan. Boleh jadi puasa itu karena ada dalam laporan, oh ini orang berpuasa, maka puasa itu menjadi sebab syafaat kepada kekhilafan dan juga kesilapan yang dilakukan oleh orang tersebut. Oleh sebab itu Nabi memilih untuk kerap berpuasa pada hari Isnin dan juga pada hari Khamis. Dan juga pada hari Isnin adalah hari kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ada beberapa hal yang terkait dengan ibadahnya Rasulullah SAW. Selain daripada itu beliau Al-Habib Muhammad bin Said Al-Alwi Al-Maliki ada juga menuliskan tentang kebijaksanaan Rasulullah di dalam mentadbir. Tadi dibahaskan tentang ibadahnya Rasulullah. Maka pada bab yang berikutnya dibahaskan berkenaan dengan hikmahnya atau kebijaksanaan Rasulullah di dalam mengatur negara, di dalam mentadbir. Katanya baginda Rasulullah SAW amat menjaga nilai-nilai persatuan di dalam pentadbiran. Dinilai bahwasanya kejayaan satu sistem dalam satu negara adalah terletak dengan kesatuan rakyatnya dan masyarakatnya. Pepatah mengatakan farriq tasud. Bila kamu ingin menguasai satu wilayah, pecah belahlah penduduk di wilayah tersebut. Sehingga menjadi sebab utama kegagalan dalam pentadbiran sebuah negara adalah bila masyarakatnya berselisih, bila berpecah. Oleh sebab itu, pesanan Nabi pada Hajjatul Wada' katanya, kamu jangan berselisih setelah aku nanti. Ini larangan pertama adalah larangan untuk berselisih. Allah berfirman, وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Kamu jangan berselisih. Selisih di sini maksudnya bukan berbeda pendapat. Beda pendapat itu wajar, normal orang berbeza pendapat. Justru tidak wajar kalau tak berbeza pendapat. Yang tidak wajar bila bermusuh karena berbeza pendapat. Itu tidak wajar. Kita tidak dilarang untuk berbeza pendapat. Yang dilarang adalah bermusuh karena berbeza pendapat. Oleh sebab itu, wala tanaza'u. Kamu jangan berselisih, yakni bermusuh karena berbeza. Fatafshalu, kamu akan gagal. Oleh sebab itu dalam hal apapun juga, dalam kehidupan rumah tangga, keharmoniannya adalah terletak kepada persefahaman di dalam perbezaan. Biarlah kita berpegang kepada konsep mesra dalam berbeza. Bukan kita berpegang kepada konsep jangan berbeza. Tak boleh berbeza pendapat. Yang seperti itu, akal tak berfungsi nanti kalau tak diberi luas untuk berfikir.
Tetapi biarlah berbeza itu berasas. Jangan degil dengan perbezaan pendapat. Dia tahu dah salah, tapi dia bertahan juga dengan kesalahannya. Itu juga tidak wajar. La ilaha illallah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyadari betapa pentingnya persatuan, kesepakatan, kebersamaan. Maka pertama yang Nabi concern dalam pentadbiran adalah menjaga perhubungan hatta dengan orang bukan Islam. Hatta dengan jiran-jiran di Madinah daripada kalangan orang-orang Arab dan juga orang-orang Yahudi, kesemua itu diajak oleh Nabi untuk bersepakat pada hal-hal yang boleh disepakati demi menjaga keharmonian hidup bersama. Menjadi contoh dalam hidup bersama walaupun berbeza ras atau berbeza keturunan, berbeza bahasa, berbeza bangsa, berbeza agama. Contohnya itu ada pada Rasulullah SAW. Nabi hidup di Madinah dikelilingi oleh orang-orang Arab yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya. Dia sembah berhala. Ada golongan Yahudi, ada golongan Kristen, ada golongan orang tidak beriman kepada Tuhan manapun. Dalam hal ini, Nabi SAW menggunakan strategi dalam pentadbiran menjaga kepentingan bersama. Walaupun mereka tidak beriman kepada Rasulullah, mereka ada kepentingan juga. Apa kepentingannya? Mau hidup, mau aman. Nah, hidup dan aman bukan milik golongan tertentu. Dia sudah diberikan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia menginginkan keamanan. Oleh sebab itu baginda Rasulullah fokus kepada apa yang menjadi kepentingan dan keperluan bersama serantau. Yaitu perlu hidup aman dan perlu hidup tiada sesiapa yang merasa terganggu pada hartanya, pada keluarganya, pada jirannya, kepada sekelilingnya. Maka dibuatlah satu perjanjian oleh Nabi SAW yang dinamakan Piagam Madinah. Dinamakan Piagam Madinah atau Dusturul Madinah. Dalam piagam itu Nabi bersepakat dengan orang-orang Yahudi dan beberapa orang-orang Arab untuk menjaga keamanan serantau. Jangan ada sesiapa yang mengganggu yang lain. Baik gangguan daripada dalam diri mereka sendiri atau daripada luar. Dan permasalahan-permasalahan yang terjadi dirujuk kepada ketua untuk berunding ketua dengan ketua. Supaya tidak ada sesiapa yang main hukum sendiri bila berlaku permasalahan. Hal ini disepakati oleh Rasulullah dan oleh pemimpin-pemimpin lainnya daripada kalangan orang-orang Yahudi dan juga kalangan orang-orang Arab yang juga tidak beriman kepada Rasulullah SAW. Setelah Nabi berjaya untuk mempersaudarakan antara Muhajirin dan Ansar, bahkan mempersaudarakan antara Aus dan Khazraj. Tengok, ya salam. Nabi sampai ke Madinah itu langkah yang dibuat oleh Nabi mempersaudarakan. Menjaga kesatuan. Aus dan Khazraj 100 tahun lebih begaduh satu dengan yang lain. Didamaikan, disatukan oleh Rasulullah. Muhajirin dan Ansar, tak ada kaitan langsung antara Muhajirin dan Ansar. Kenal tidak, family tidak. Ini Muhajirin daripada Mekah, Ansar daripada Madinah. Tak kenal. Dipersaudarakan sampai kepada peringkat hartanya. Kaum Ansar diberikan kepada kaum Muhajirin. Rumahnya orang Ansar diberikan kepada kaum Muhajirin. Kesatuan yang dijaga oleh Nabi SAW. Di samping Muhajirin dan Ansar disatukan, Nabi menjaga. Ini Muhajirin dan Ansar sama-sama orang Islam. Aus dan Khazraj sama-sama orang Islam. Tak cukup kesatuan itu dan kebersamaan hanya di tengah-tengah orang Islam. Nabi melebarkan upaya
untuk menjaga keamanan dan keharmonian hidup walaupun dengan golongan yang berbeza agama. Dengan orang-orang Yahudi sebagaimana saya katakan sebentar tadi. Sehingga Nabi membuat markas headquarters dalam pentadbiran Nabi Muhammad SAW. Tapi bukan macam kita dekat Malaysia ada Putrajaya, Masya Allah dengan teraturnya. Headquarters Nabi SAW waktu itu adalah masjidnya Nabi. Di situ beliau salat, di situ beliau mengajar, di situ beliau mendamaikan dua orang yang berselisih, sehingga Kementerian Pendidikan ada dalam masjid, Kementerian Luar Negeri ada dalam masjid, Kementerian Kementerian Pertahanan ada dalam masjid Nabi SAW. Sehingga ketika bermusyawarah untuk berperang, ofisnya masjid Nabi. Ketika berbicara tentang pendidikan, pejabatnya masjid Nabi. Ketika menerima duta daripada luar yang ingin berjumpa dengan Nabi, ofisnya masjid Nabi SAW. Sehingga masjid Nabi, kalau kita pergi ke masjid Nabi itu, kita boleh tengok ada satu tiang namanya tiang Al-Wufud. Al-Wufud, bila ada tetamu daripada luar, duta daripada luar, Nabi jumpa dengan mereka dan Nabi duduk di tiang tersebut. Sehingga masjid Nabi menjadi international headquarters. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Faham Tom? Di sini kita melihat bagaimana yang utama itu adalah praktikal, bukan kepada wujud bangunan. Walaupun adanya bangunan-bangunan itu lebih memberikan satu situasi yang lebih kondusif dan lebih nyaman dan selesa. Wa hakadha baginda Rasulullah SAW. Pertama yang dibangun adalah masjid, bukan sekedar untuk salat sahaja, tapi sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Dan Nabi menziarahi tempat-tempat orang-orang Yahudi untuk sama-sama berunding dan sama-sama bersepakat satu dengan yang lain dengan namanya istilahnya al-qawasim al-mushtarakah. Yakni hal-hal yang kita sepakati bersama dan sama-sama kita perlu. Air sama-sama kita perlu, aman sama-sama kita perlu, oksigen sama-sama kita perlu. Maka tak ada siapa yang berhak untuk menghalang air untuk dinikmati oleh orang lain. Demikian juga oksigen. Setiap keluarga berhak untuk hidup aman siapapun dia, ya itu yang dijaga oleh Nabi SAW. Ada kebijaksanaan baginda Rasulullah SAW dalam pentadbiran. Walaupun dalam hal ini tidak terlepas daripada upaya-upaya pengkhianatan daripada pihak-pihak tertentu, tapi tidak pernah sekalipun berlaku pengkhianatan daripada pihak Rasulullah. Daripada sekian kabilah yang Nabi berdamai, tidak ada Nabi sekalipun pernah berkhianat, tapi pihak-pihak mereka lah yang berkhianat, yang akhirnya dihukum oleh baginda Rasulullah. Pernah berlaku satu peristiwa di mana baginda Rasulullah SAW bermusafir bersama dengan kaum muslimin. Dan ini bahagian daripada kejadian yang boleh meruntuhkan kesatuan dan persaudaraan, yaitu unsuriyah, ta'assub fanatik kepada bangsa atau keturunan dalam hal yang negatif. Ada dua orang budak, satu daripada hamba sahayanya Sayyidina Umar, yang satu lagi daripada pihak Ansar. Pergi ke satu perigi untuk mengambil air. Budak Sayyidina Umar ini namanya Jahjah. Di perigi hanya ada satu baldi. Maka dua orang ini berselisih satu dengan yang lain dalam perebutan baldi. Maka oleh kerana kedua-duanya sama-sama geram karena berebut baldi, maka masing-masing panggil kelompoknya. Jahjah panggil golongan muhajirin, yang sebelah
panggil golongan Ansar. Ya ma'syaral muhajirin, kata Jahjah. Ya ma'syaral ansar, kata si fulan tu. Falhasil kedua-dua suara ini didengar oleh bangsa masing-masing. Kaum muhajirin datang, kaum Ansar pun datang, dan masing-masing dengan mata merah dan hampir memegang pedang satu dengan yang lainnya. Hampir berlaku perselisihan dan pertumpahan darah disebabkan oleh kerana baldi. Karena tak dapat mengawal emosi, hanya perebutan masalah baldi. Maka Nabi marah dalam hal ini dan mengatakan bahwasanya kamu berselisih sementara saya masih hidup tengah-tengah kamu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi perintahkan, jom kita jalan. Yang sedang berehat kaum muslimin waktu itu tidak dibenarkan oleh Nabi untuk rehat. Di sini muncul pihak ketiga yang suka provok, yang suka mengadu domba, dan setiap zaman ada yang seperti ini, perangainya kaum munafiqin. Kata Abdullah bin Ubay bin Salul, ini Muhammad dan teman-temannya ini tak ubahnya macam apa? Macam sammin kalbak ya'kulak. Ini macam anjing yang sudah kurus kemudian gemuk, sekarang anjing itu nak terkam majikannya. Ini dia orang datang dulu tak punya apa-apa. Kita layan, kita tampung, kita sambut, kita beri. Sekarang dah mula kuat, dia pun nak hentam, nak tekan kepada kita. Dah guna ayat tersebut. Maka kaum muslimin pun terpengaruh sebahagiannya. Maka Nabi yang bijaksana di dalam menghadapi situasi genting seperti ini, yang hampir berlaku pertumpahan darah, Nabi mengambil langkah meredakan situasi panas, bukan justru memanaskan situasi yang sudah panas. Apa Nabi buat? Jom kita jalan. Orang ini kaum muslimin baru sampai nak rehat. Nabi tak benarkan rehat. Sepanjang hari Nabi jalan tak benarkan rehat. Semuanya kepanasan, keletihan diteruskan oleh Nabi. Sampailah ke kawasan yang boleh rehat, di mana kaum muslimin sudah keletihan dan tak bertenaga lagi. Sampai di kawasan itu semuanya tidur. Nabi sengaja berbuat demikian supaya emosi yang tengah panas tadi reda dengan tidak ada perbincangan sementara ia berada dalam situasi panas. Nabi mengambil langkah menyejukkan keadaan. Sehingga mereka sepanjang perjalanan dah tak laran bercakap pasal isu baldi tadi itu. Dan ini adalah langkah yang perlu diambil kalau orang itu berada dalam situasi genting dan panas. Jangan justru diletakkan minyak pada api yang sedang menyala. Biasanya kan orang kalau bergaduh tu kan, baik itu di tepi jalan ke, karena aksiden ke, wala orang suami isteri ke, wala jiran dengan jirannya ke, kalau bercakap satu dengan yang lain tak ada siapa nak dengar, semua nak bercakap. Nak yang lain dengar dalam keadaan kondisi dia sedar, lawannya tu tak dengar, tapi tetap bercakap. Siapa nak dengar? Jadi menghadapi situasi seperti ini, biar cool dulu. Biar sejuk dulu. Di antara untuk menyejukkan keadaan, tidak bercakap, atau salah satu daripada keduanya yang diam tidak bercakap. Kaum muslimin dirahmati oleh Allah, demikian sikap kebijaksanaan Rasulullah SAW berhadapan dengan situasi seperti itu. Abdullah bin Ubay bin Salul yang menjadi provok dalam hal ini tak berjaya untuk memporak-porandakan hubungan kaum muslimin dengan sikap yang bijaksana ditunjukkan oleh Rasulullah SAW, dan seterusnya akan dibahaskan tentang sifat keberanian baginda Rasulullah, kecerdikan Rasulullah dalam memimpin pasukan perang, dan juga strategi yang disusun oleh beliau, dan akhir dibahaskan tentang cara Nabi SAW mendidik kepada umatnya, kepada keluarganya, dan juga kepada sahabatnya. Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang Syama'il Rasulullah, atau cara Rasulullah mendidik keluarga dan juga mendidik kepada umatnya, sebagai kelas penutup pada buku ini. InsyaAllah buku ini dah hampir habis.
InsyaAllah mungkin bulan depan kalau diberi sehat walafiat panjang umur, kita akan khatamkan kitab Muhammad Rasulullah SAW Al-Insan Al-Kamil. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Soalan, boleh ke imam berdoa sambil berlagu-lagu ketika selesai solat jemaah di masjid sehingga doanya jadi panjang dan hilang fokus? Kalau doa boleh menyebabkan hilang fokus, hatta tak berlagu pun juga tak elok lah. Karena yang penting dalam doa itu adalah fokus. Di dalam berlagu, pada dasarnya digalakkan berlagu pada baca Quran. Pada membaca Al-Quran. Dalam hadis, taghannau bil Quran. Berlagulah kamu ketika membaca Al-Quran. Dan bukan golongan aku orang yang tak berlagu ketika membaca Al-Quran. Maksud berlagu di sini adalah intonasi itu ada. Jangan straight saja baca Quran seperti itu. Dan ada kalanya berlagu ini dengan tujuan adalah untuk memudahkan orang follow. Seperti kalau ingin mengajarkan kepada orang lain. Kadang-kadang itu kan salawat taji Allahumma sholli wa sallim, salatan kamilatan wa sallim salaman taman. Itu ada lagunya kan, belum kita dah lupa dah lagunya macam mana. Falhasil tujuannya adalah untuk membawa orang supaya hafal. Maka dengan tujuan-tujuan seperti itu tidak menjadi masalah dalam berlagu. Tapi dalam berdoa tidak fokus kepada lagu, tapi lebih fokus kepada permintaan itu sendiri dan juga adab-adab sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Seseorang yang berada dalam bermusafiran telah terlupa menunaikan salah satu salat fardunya. Adakah diperbolehkan salat tersebut digantikan dengan kaifiyat salat ketika bermusafir jamak dengan qasar? Bila salat yang tertinggal adalah salat yang boleh dijamak dan diqasar dan diqadha'nya ketika seseorang itu sedang bermusafir juga, maka boleh jamak, maka boleh mengqasar dalam qadha' salat yang ditinggalkan dalam keadaan bermusafir. Tapi tidak boleh mengqadha' salat dengan qasar bila yang mengqadha'nya sudah lagi tidak bermusafir. Dah sampai ke rumah, dah balik kampung dah. Tertinggal salatnya tadi, yang kalau dilakukan dalam keadaan safar, boleh dia dalam keadaan qasar. Maka kalau sudah sampai ke kampung halamannya, bukan lagi sebagai seorang musafir, mengqadha'nya dengan sempurna 4 rakaat, bukan lagi dengan mengqasar. Tayyib dia lupa masa itu. Ingat tahun depan ketika dia bermusafir lagi. Dulu aku pernah musafir tertinggal sholat zuhur. Padahal sudah setahun yang lalu dah baru ingat. Kemudian dia nak qadha sholat zuhurnya. Dengan dalam keadaan bermusafir tadi. Maka boleh untuk mengqadha sholat yang tertinggal tadi walaupun sudah lama. Ketika dalam keadaan dirinya bermusafir. Mengqadha'nya dengan qasar juga. Kesimpulannya adalah salat yang tertinggal dalam safar yang mana dia boleh qasar, ketika diqadha dalam keadaan bermusafir boleh juga dengan qadha dan qasar. Bagaimana cara orang istiqamah untuk salawat 1000 kali bila mampu salawat Jibril? Bagaimana cara? Salawat Jibril rasanya kurang. Rasa seperti kurang karena pendek. Bila salawat yang panjang tak istiqamah. Apa maksudnya ini? Falhasil dalam kita berselawat itu untuk istiqamah bermula daripada jumlah bilangan yang paling rendah yang kita mampu. Mulakan dengan jumlah yang seperti itu dulu. Tujuannya bukan melihat kecil dan sedikitnya bacaan. Tetapi yang dituntut adalah istiqamah. Oleh sebab itu dikatakan amal yang paling baik di sisi Allah yang istiqamah walaupun sikit.
Sikit istiqamah lebih baik daripada banyak tidak istiqamah. Kalau dia boleh istiqamah selama sebanyak 1000, alhamdulillah, lakukan secara istiqamah. Dalam bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka salawat-salawat yang dianjurkan adalah yang pertama sekali adalah salawat-salawat yang datang daripada lisan Rasulullah sendiri, seperti salawat Ibrahimiyah, dan juga boleh bersalawat dengan salawat-salawat yang lain seperti salawat Tibbil Qulub, salawat Nariyah, dan lain sebagainya. Intinya adalah khusyuk dan istiqamah ketika beribadah. Wallahu ta'ala alam bisawab. Sekarang sudah pukul 5 lebih, sudah masuk waktu asar. So kita doakan nama-nama yang ada dalam senara yang dihantarkan, yang mohon doa syifa, yang akan pergi umrah dan akan melangsungkan perjalanan pergi ke Tarim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kepada yang bermusafir, mudah-mudahan mendapatkan umrah yang makbul dan juga perjalanan ke Tarim dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menjadi hajat ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjadi tetamu kepada Allah dan juga menjadi orang dilayan oleh Allah dengan terbaik dalam ibadah umrahnya, dan sehingga kembali ke tanah air dengan membawa pahala yang banyak dari Allah dan juga diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan doa-doanya dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka yang sedang berada dalam keadaan sakit mudah-mudahan diberikan sehat wal afiyah. Allahumma rabban nas athib anna wa anhum al-bas ishfi anta syafi wa afi antal muafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wa la alaman. Mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah dan diberikan istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan istiqamahnya kita dalam majlis burdah ini tertanam dalam hati dan jiwa kita sayang kepada Rasulullah, rindu pada Rasulullah, beriman kepada Rasulullah, semangat meneladani Rasulullah, kemudian kasih kepada Rasulullah, ikut kepada Rasulullah, dan ingin jumpa dengan Rasulullah, ingin bertemu dengan Rasulullah, ingin berhimpun dengan Rasulullah, ingin bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birahmatika arhamar rahimin, sehingga menjadi tumpuan dalam minda kita adalah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, hadiah terbesar yang diberikan oleh Allah kepada kita. Birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ala hadini kullu sallallahu ala khair dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillah.